Mana budak-budak ni tak balik lagi? Saya! Dah hujan! Cepat! Kita buat kapal banyak-banyak! Ada salah si aku lipat ni. Tu Santi, mari kita balik. Sudah hujan. Ya, yuk. Sebelum hujannya lebat. Korang nak balik macam mana? Habis basah nanti. Saya ada baju hujan. Cantik kan? Asyik! Aku juga punya. Apa lagi tunggu? Jom main! Itu kapal sudah siap sedia. Jom kita berpari. Oi, apa main hujan tu? Pergi balik. Nak baliklah ni. Ha, cepat. Ha. Kapal berlayar! Cepat Ipin. Kapal kita tarik dalam parit ni. Aku dengan Fizi. Sini. Mak El dengan Caca sana. Ya! Sedia! Cepat-cepat. Siapa lagi dia menang? Kenapa tak jalan ni? Mana saya tahu? Aku dah peluk ni. Terbaliklah. Balik! Betul. Takut kilat. Cepatlah. Tak berjadi ni. Rose? Hah? Pergi cari adik-adik kau. Manalah dia orang tak balik-balik. Risau, Opa. Baik, Opa. Seronoknya main hujan. Amboi, baru nak balik. Menyusahkan orang je. Buat Opa risau. Ada tu. Syukur korang dah balik. Habis basah kuyup. Pergi mandi cepat. Nanti demam. Cepat pergi, lari. Opa. Opa. Nanti belikan kita orang baju hujan. Senang. Bila hujan, kita orang boleh pakai. Kalau tak, kita orang terpaksa reda hujan. Eleh, terpaksa konon. Korang seronok kan main hujan? Alah, sekali-sekala je. Tapi jangan main hujan bila ada kilat. Bahaya. Baik, Opa. Dah, mari tolong akak. Oi, mari tolong buang air petakung ni. Supaya tak ada nyamuk membiak. Main cepat. Ipin, jangan lompat. Nanti lumpur kena kau. Ipin. Apa ini? Betul. Bila hujan turun, bahagian 2.
ingat-ingat sikit. Kalau hujan, balik cepat. Panas je. Takkan hujan kot. Manalah tahu nanti hujan panas. Hujan panas? Macam mana tu? Air hujan tu panas kot. Hujan panas ialah hujan yang turun waktu panas terik. Kalau kena hujan ni bahaya. Boleh demam. Ya. Masa inilah ada pelangi. Orang di kawasan yang tak hujan tu akan nampak. Oh, macam tu. Ada lagi satu jenis hujan. Siapa tahu? Tak tahu. Hujan batu. Macam ni, awan menampung air. Bila dah berat sangat, air tu akan turun menjadi hujan. Kalau cuaca sekeliling sejuk sangat, air hujan tu tukar jadi ketulan ais. Dan turunlah hujan batu. Sakit kalau kena. Wah, tak sangka ada macam-macam hujan. Kan, Ipin? Apa-apa pun, jom kita pergi main. Hai kawan-kawan. Dah lama tunggu? Penat tau. Lama kita orang tunggu. Betul? Apalah. Minta maaf ya kawan-kawan. Dah, mari kita main. Kita nak main apa? Bunyi apa tu? Alah. Kita main bola lisong. Wah. Ha, jom. Tapi saya tak tahu main bola lisong. Aku pun. Kesian saya. Tak tahu tak apa. Ikut je. Ha, nah. Ha. Oh. Ya. Oh. Sikit. Kau, Pin. Jaga. Apa Cuba. 2, 3 sayur petola. Saya pandai balik bola. Cepatlah kau, Ipin. Kawan aku. Ha, pergilah ambil bola tu balik. Tak ada bola, tak boleh main. Itulah. Siapa suruh pukul jauh-jauh? Pergi ambil. Yelah. Ipin, jom teman aku. Kenapa? Jangan lama-lama. Mana bola ni? Upin, sini. Apa? Tengok tu. Mana dia orang ni? Tak balik-balik. Lambat sangat. Entah-entah. Dia orang dah balik tinggalkan kita. Macam tu kalau kita pun terus baliklah. Tunggulah kejap. Aku kena dapatkan balik bola tu. Jadi aku baru belikan. Kalau macam tu, jomlah kita cari dia orang. Jom, Fizi. Upin! Upin! Sini. Apa korang buat ni? Berenang. Marilah. 2, 3 helang. Saya mau berenang.
ke? Kalau masuk macam ni, mesti kena marah. Kita angkat kain baju tu untuk akak. Mesti akak suka. Dah gelap ni. Kena angkat baju cepat. Akak, kita orang dah ambil semua kain baju kat jemuran. Terima kasih. Baiknya adik-adik akak. Cepat ikut. Nak pergi mana? Main. Dah tu main. Nanti kena hujan, korang demam. Betul sangat, Opah. Tiap-tiap kali balik, baju kotor dah basah kuyup. Jadi hari ni, korang duduk rumah, jaga kain jemuran. Kalau hujan, cepat-cepat ambil. Akak nak keluar. Alah, kenapa kita orang? Opah kan ada. Siapa yang buat akak kena cuci balik semua baju semalam? Kita orang. Tahu tak apa? Cuba Iping. Kain dah ambil? Mestilah dah. Akak engkau tak balik lagi? Belum. Hello, siapa ni? Akak lah. Akak, Upin ni. Upin, bagi tahu Opah, akak boleh lambat sikit. Hujan lebat. Lupa nak bawa payung. Akak kat mana? Kat kedai rujak tepi jalan ni. Upin pergi ambil akak. Nak? Tak payah. Ipin, akak terlupa bawa payung. Dia tak dapat balik. Sianya. Mari kita pergi ambil dia. Mesti dia dah haru kan? Jom. Ada payung ni je. Itu payung kesayangan akak. लचके कोई निया तो हर कमरिया लचके कोई निया तो हर कमरिया चढ़ती जवानी तो हर गोरे बाबा तनिया ओढ़निया ओढ़े रही हा चला तड़ा हरिया ओढ़निया ओढ़े रही हा Ni payung akak. Jangan sesekali korang guna. Nanti rosak. Aku tahu. Lompat si kakak, lompat, lompat. Lompatlah tinggi, tinggi, tinggi. Jaga kau! Alamak, payung akak! Kita cepat! Nasib baik dapat. Bila nak berhenti ni?
Makin lebat pula. Hah? Korang datang nak ambil akak? Kan akak dah kata tak payah. Tapi kita orang risaukan akak. Kita orang kan adik yang baik. Kan Ipin? Betul-betul. Apa korang pakai ni? Baju hujan buatan sendiri. Pandai. Akak ada hadiah untuk korang. Cubalah pakai. Wah, baju hujan. Cepat. Ngam-ngam badan korang. Terima kasih. Sayang akak. Sama-sama. Jom balik. Akak. Ipin. Ipin. Lari. Bertuang punya